panggilan sebab masuk Suria 2X ni. Angkat juga telefon. Wah, telefon hati banyak tak nak, tak adalah. Apa persoalan? Okey. Saya sebenarnya mengucapkan ribuan banyak terima kasih pertama kepada tim Suria kan. So yang mana jemput saya untuk join program 2X ni. Sebab saya rasa program ni satu program yang fresh lah. Lain benda lain lah. TV tak ada. 2X ni kalau boleh kita biarkan sampai ke episod ataupun season yang lain. Berpanjangan lah kan. Sekarang ni Lan pula kena nyanyi lagu Wara. Racun hati Pandai dia ambil tinggi lagu yang agak struggle juga untuk saya tapi saya cubalah. Cuba. Mungkin tinggi lagi pada Ara kot. Tak. Ara tu ni pitch tu dah cukup untuk Lan ke boleh beat lagi? So far Ara perempuan dengan usia dia macam tu saya rasa dahsyat. Dia pun dahsyat kan? Dia lah. Tapi akak lagi dahsyat. Akak memang pitching tinggi. Tahu tak? Memang pekik anak teruk juga banyak. Try tak sikit. Nantilah malu. Okey. Mengantuk. Nak tidur mana? Comelkan? Cuba. Okey. Alright. Okay, hai semua. Saya Azlan Tak Berita. Nantikan semaan saya lagu yang berjudul Racun Hati daripada Ara Jahari hanya di Suria 2X. Angin yang berlari, rasa takkan berganti. Bingung dengan amarah dan kasih. Musnah segala yang tersimpan di hati. Hilang tak lagi berteman kasih. Dalam hati dan nafasku, jujur hatiku merindu. Mau separuh nafasku serah padamu. Lengkapilah hidupku bersamamu. Karena ku yakin kau kan setia menemaniku untuk selamanya. Sepenuh kasihku serah padamu. Tak lena terpejam tanpa dirimu. Rintihan hasratku sakit terasa, meracun hati dan perasaan. Dalam hati dan nafasku, jujur hatiku merindu. Separuh nafasku serah padamu. Lengkapilah hidupku bersamamu. Karena ku yakin kau kan setia menemaniku untuk selamanya. Separuh nafasku serah padamu. Rintihan hasratku sakit